Diterjemahkan di rumah seperti teladan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan mudah untuk mencontohi baginda, namun kita perlu cuba sedaya upaya untuk mempraktikan sikap terpuji baginda. Akhlak mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekiranya diamalkan akan disenangi dan memberi manfaat kepada semua makhluk. Selawat dan salam buat junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga hidup kita berkiblatkan Allah Subhanahu wa taala, dan berlandaskan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.